Ketua, pemohon jawapan soalan saya nombor 2. Sila, Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan Yang di-Pertua, saya pohon izin untuk menjawab soalan ini bersama dua soalan lain yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Pandan bertarikh 4 November 2015 dan Yang Berhormat Tumpat bertarikh 24 November 2015 kerana soalan-soalan ini bersangkutan dengan perkara yang sama. Ya, sila. Tuan Yang di-Pertua, seperti mana yang Dewan Yang Mulia ini sedia maklum, pendirian Kerajaan Malaysia terhadap konvensyen berkaitan status orang-orang pelarian 1951 dan protokolnya 1967 dengan izin Convention Relating to the Status of Refugees 1951 and its Protocol 1967 pernah dan telah pun dibangkitkan di dalam Dewan Yang Mulia ini sebelum ini. Sehingga kini Malaysia bukan dan tidak berhasrat untuk menjadi negara pihak atau dengan izin State Party kepada Convention tersebut buat masa ini. Namun begitu, atas dasar kemanusiaan, Kerajaan Malaysia telah membenarkan pelarian termasuklah Rohingya dan dari Timur Tengah yang diiktiraf oleh Suruhanjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu mengenai pelarian UNHCR yang memerlukan perlindungan untuk tinggal di Malaysia buat sementara sehingga ditempatkan semula di negara-negara ketiga atau dengan izin resettlement of third country, resettlement to third country atau pulang ke negara asal mereka. Dari segi kebajikan, mereka tidak dinafikan hak untuk mendapatkan rawatan di hospital dan klinik-klinik kerajaan dengan diberi potongan caj sebanyak 50% dari kadar yang dikenakan ke atas golongan expatriate. Vaksinasi kepada kanak-kanak diberikan secara percuma dan mereka tidak disekat untuk mendapat kemudahan pendidikan formal di sekolah-sekolah persendirian yang dikendalikan oleh sekolah komuniti mereka sendiri atau ditadbirkan oleh badan-badan bukan kerajaan ataupun NGO. Tuan Yang di-Pertua, merujuk kepada isu kemanusiaan Syria, ingin saya maklumkan bahawa Malaysia telah menyumbang sebanyak $500,000 kepada Syria semasa Second International Humanitarian Pledging Conference di Kuwait pada 15 Januari 2014. Sumbangan ini bertujuan untuk membantu warga Syria di dalam dan di luar Syria serta mengurangkan beban negara-negara jiran Syria yang kini menjadi tuan rumah kepada hampir 4 juta orang migran Syria. Dan yang terkini semasa Perhimpunan Agung PBB ke-70 yang berlangsung di New York pada bulan September 2015 baru-baru ini, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan bahawa Malaysia akan menerima seramai 3,000 orang migran Syria dalam tempoh 3 tahun akan datang bagi membantu meringankan krisis pelarian. Menerusi platform OIC pula, Malaysia telah menyertai mesyuarat dengan izin OIC Open-Ended Executive Committee Meeting on the Syrian Refugees Issue yang diadakan di Jeddah pada 13 September 2015. Semasa mesyuarat tersebut, Malaysia bersama-sama negara anggota OIC yang lain telah menerima pakai satu kenyataan bersama dengan izin Final Communique yang menggesa agar semua anggota negara-negara OIC dapat menghulurkan bantuan atau sumbangan bagi meringankan kesengsaraan yang ditanggung oleh rakyat Syria di samping membantu negara-negara yang telah menerima migran Syria. Tuan Yang di-Pertua, sebagai ahli Majlis Keselamatan PBB, Malaysia menyokong penuh usaha penyelesaian krisis di Syria melalui dialog dan rundingan terangkum termasuk usaha oleh TYT Stephen D. Mistura, Wakil Khas Tiausaha Agung PBB bagi Syria. Malaysia juga berpandangan bahawa semua pihak di Syria perlu berunding dan bekerjasama dalam mencari penyelesaian politik kepada krisis dengan disokong oleh masyarakat antarabangsa. Dari Januari hingga September 2015, Majlis Keselamatan telah menghasilkan 9 dokumen berkaitan Syria iaitu 3 resolusi, 2 kenyataan Presiden dan 4 kenyataan akhbar yang antara lainnya menggesa supaya semua pihak bertelagah bekerjasama mencari penyelesaian damai berhubung situasi politik dan keselamatan di Syria di samping mengecam penggunaan senjata kimia dan bahan toksik kimia. Malaysia secara substantif telah menyokong dokumen-dokumen tersebut. Menyentuh isu Rohingya pula, perkara ini telah pun dijawab oleh Yang Berhormat Menteri Luar pada 20 Oktober yang lalu secara panjang lebar.
Seperti mana yang Dewan Yang Mulia ini sedia maklum, Malaysia telah mengambil beberapa langkah proaktif di peringkat dua hala dengan kerajaan Myanmar dan juga di peringkat pelbagai hala menerusi ASEAN, OIC dan kerangka PBB untuk mencari penyelesaian kepada isu pelarian Rohingya. Malaysia akan terus bekerjasama dua hala secara erat dengan Myanmar dan negara-negara lain di peringkat antarabangsa untuk membantu menangani isu pelarian Rohingya ini. Saya ingin nyatakan dengan jelas bahawa kerajaan Malaysia sentiasa prihatin terhadap isu kemanusiaan Rohingya, Syria dan juga Yaman. Malaysia akan terus menghulurkan bantuan dan bekerjasama dengan komuniti dan badan-badan antarabangsa untuk mencari jalan penyelesaian kepada isu kemanusiaan di negara-negara konflik tersebut. Terima kasih. Ya, sila Permatampau. Terima kasih Datuk Menteri. Terima kasih atas jawapan Tuan Menteri. Saya nak tanya kerana apa tu difahamkan Malaysia ni memberi perlindungan dan tahu untuk kerana kita mempunyai masalah bagaimana nak mengimbangi pelarian dan juga bagaimana kita nak menangani masalah mereka. Tapi saya tertarik dengan apa yang jawapannya bahawa Rohingya tu, kalau ikut laporan UNHCR, ada 46,581 refugee yang tidak diberikan permit. Kalau dikatakan mereka mempunyai sekolah ataupun peluang pendidikan, tidak mempunyai cara-cara bagaimana mereka nak mengendalikan dengan baik untuk anak-anak mereka itu. Dan juga satu lagi soalan yang kedua tentang apa yang yang Mohd Perdana Menteri mengatakan di Bangsa-Bangsa Bersatu bahawa Malaysia terbuka kepada 3,000 pelarian Syria dalam 3 tahun. Apakah ada perbezaan bila Syria di pelarian Syria diambil dengan mudah dan pelarian Rohingya apabila nak landing dengan izin tidak dibenarkan, dan bagaimana kita dengan perjumpaan kubur-kubur yang banyak di Perlis? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Tuan betul, terima kasih kepada Yang Berhormat Permatampau di atas soalan tambahan tadi. Saya nak jelaskan. Sebenarnya saya nak jelaskan bahawa pertama, Malaysia bukan the state party to the convention of 1951 dan juga bukan juga to the protocol 1967. Berarti Malaysia tidak mengiktiraf pelarian refugees. Dan kedua-dua negara yang disebut tadi, kalau boleh saya rangkumkan jawapannya, iaitu Syria dengan juga Rohingya, mempunyai backdrop yang berbeza. Sebuah negara di Syria adalah negara yang terlibat dalam perang dalam 2011 yang mengakibatkan berlakunya kebanjiran migran Syria yang keluar seramai 4.2 juta, mengakibatkan 250,000 hari ini dah bertambah mati dan mengakibatkan 1 juta yang cedera dan krisis yang begitu meruncing. Dan ia telah mengakibatkan bahawa ia menjadi isu yang global dan antarabangsa. Manakala di Rohingya, isu ini adalah disebabkan golongan Rohingya tidak diiktiraf warga negaranya. Dan kemasukan mereka ke dalam negara kita kebanyakan datang melalui illegal means. Walaupun kita tidak menjadi parti to convention, walaupun kita tidak menjadi parti kepada protokol, tetapi atas dasar perikemanusiaan, ihsan, kita masih lagi menerima dan juga kita telah melaksanakan tanggungjawab bersama dengan UNHCR untuk memberi dan juga melihat penarafan diberi kepada seramai hampir 50,032 etnik Rohingya daripada keseluruhan 153,846 pelarian yang ada ataupun yang diiktiraf ataupun yang diberi penarafan oleh UNHCR. Kepada Syria pula, apa yang ditawarkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri baru-baru ini adalah atas dasar ihsan dan juga ingin membantu. Sebab apa saya nak tekankan bahawa kenapa kita tak terima jadi parti kepada convention? Kerana kita menilai untuk menerima dan juga memberi bantuan, kita nak menilai kepada kemampuan kita. Ada negara-negara di Eropah yang menjadi parti kepada convention tetapi menutup ruang sama sekali untuk menerima. Saya tak perlu sebut nama-nama negara tersebut, tetapi
umumnya ketahui ada yang sehinggakan membina razor blade fence, pagar-pagar. Sedangkan Malaysia walaupun tidak menjadi parti to convention, kita masih menerima kata kerana atas dasar ihsan. Dan ini juga bersesuaian dengan apa yang menjadi pegangan kepada Islam. Dalam Islam, kaedah fiqhiyah yang digunakan oleh pemerintah Islam yang lalu disebut sebagai la darar wa la dirar. Kalau kita nak terima, kalau kita nak lakukan satu tindakan, janganlah ia sampai memudaratkan kita dan tidak mengundang mudarat kepada yang lain. Maka sebab itulah 3,000 yang dibuat menerima migran dalam tempoh 3 tahun adalah satu pelambangan ihsan dan juga komitmen yang diberi kepada OIC sewaktu meeting, suatu mesyuarat open-ended yang menggesa semua OIC menerima sebagai salah satu lambang kemanusiaan bagi memastikan meringan isu kemanusiaan yang menimpa dan yang menghimpit rakyat di Syria ataupun negara yang konflik di negara Syria. Terima kasih. Ya, kalawakan. Terima kasih, Dato' Speaker. Mungkin orang hairan kenapa saya berdiri untuk menyoalkan perkara ini. Tetapi saya minat kerana tersebut di sini ada Yaman. Yaman, keluarga dahulunya termasuk ayah saya datang dari Yaman. Baling pun bukan mungkin dari Yaman. Dia tak tahu dari India mungkin. Tetapi terima kasih, saya tarik balik. Baling ya Muhammad Kalabakan, baling daripada Maghribi. Soalan pelarian ini, Dato' Speaker. Saya ingin bertanya kepada Timbalan Menteri. Keluarga kami ada datang di Malaysia untuk belajar. Apabila tamat pembelajaran, tidak boleh balik. Jadi apa pendirian kerjaan? Sama ada mereka ini dibagi duduk di sini, kalau sekiranya negara Yaman itu berperang hingga berbelas tahun, apa kedudukan anak yang sudah ada di sini ini? Diantar ke mana atau dibenarkan tetap di Malaysia? Terima kasih. Ya, Sidang Menteri. Terima kasih dalam pun dekat dengan hati saya kerana saya pun ada darah Yaman. Tapi saya bagi confirmation memang Baling tak ada darah Yaman langsung. Kashmir ni. Pada soalan yang ditanya tadi, umumnya ialah kalau pada negara-negara yang berhadapan dengan konflik sedemikian terdapat pemahaman, tapi benda ini sebenarnya di bawah ruang lingkup KDN, iaitu kita di pihak kementerian, kita bekerjasama dengan kedutaan, terdapat kes-kes yang mana kedutaan akan bekerjasama untuk mendapat extension, pemanjangan tempoh untuk mereka tinggal, tapi ia lebih bersifat case to case basis, berdepan dengan kes-kes seperti yang mereka yang deprived ataupun out of persecution macam mana di Yaman, maka mereka akan diberi layanan yang sedemikian. Namun ingin saya nyatakan secara jelas bahawa di Yaman tidak ada sangat isu pelarian. Walaupun ia dihimpit dengan isu serangan udara oleh yang diketuai oleh Coalition ataupun Saudi Forces Coalition, tetapi yang sebenarnya berlaku di Yaman apa yang disebut sebagai internally displaced people. Mereka yang kehilangan tempat tinggal tapi kekal dalam Yaman. So isu pelarian sebenarnya bukanlah isu yang dihadapi oleh Yaman. Setakat ini yang dilaporkan pada waktu saya bercakap ini, lebih kurang 2.3 juta rakyat Yaman telah dilaporkan sebagai internally displaced people, kehilangan. Jadi pada umumnya pelarian bukan isu Yaman, dan kepada mereka rakyat Yaman yang ada di sini, ihsan terutamanya daripada Kementerian Dalam Negeri dalam meneliti case by case untuk dipanjangkan, diberi pertimbangan, namun yang selebihnya ia adalah di bawah ruang lingkup bidang kuasa Kementerian Dalam Negeri. Terima kasih. Ya, Yaman tidak menjadi isu pelarian kerana seorang dah jadi ahli parlimen Kalabakan, kari kambing, seorang dah jadi Timbalan Menteri. Ya, sila saya jemput Dato' Nuraini binti Ahmad.
Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya soalan nombor 3. Tuan Yang Dipertua, bagi menggalakkan lebih banyak syarikat melabur dalam syarikat perbulan teknologi, strategi jangka panjang kerajaan adalah melalui suntikan dana, penyelidikan dan pembangunan R&D, dan permulaan ataupun seed fund dan dana modal terbuka. Kerajaan melaksanakan pelbagai insentif bagi membantu dan menggalakkan pertumbuhan syarikat-syarikat berasaskan teknologi. Pembiayaan dalam syarikat permulaan teknologi ataupun technological startup companies melalui dana awam telah bermula sejak rancangan Malaysia ke-9 sehingga sekarang. Peranan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI ialah membantu syarikat permulaan teknologi dalam bentuk penyediaan dana, kepakaran dan teknologi. Agensi MOSTI yang terlibat ialah Malaysian Technology Development Corporation, MTDC, Malaysian Biotechnology Corporation, Biotech Corp, Sirim Berhad, Mimos Berhad dan Teknologi Park Malaysia, TPM. MTDC menyediakan dana pengkomersialan penyelidikan dan pembangunan ataupun CRDF dan dana perolehan teknologi ataupun TF. Dana CRDF menyediakan grant peran padanan ataupun matching grant kepada syarikat-syarikat Malaysia untuk mengkomersialkan produk mereka. Manakala TF menyediakan grant kepada PKS tempatan untuk membeli teknologi dari luar negara bagi mengeluarkan produk. Perolehan teknologi ini akan mempercepatkan peningkatan kapasiti dan keupayaan syarikat tempatan serta mengurangkan risiko dan kos pembangunan produk. Di bawah rancangan Malaysia ke-9 sebanyak 186 projek iaitu CRDF 154 dan TF 32 projek telah diluluskan dengan dana berjumlah RM295 juta iaitu CRDF 294 juta ringgit dan 46 juta ringgit untuk TF. Manakala di bawah rancangan Malaysia ke-10 sehingga Ogos 2015 sebanyak 95 projek iaitu CRDF 89 dan TF 6 projek telah diluluskan dengan dana berjumlah 180 juta iaitu CRDF 168 juta dan 12 juta untuk TF. MTDC telah berjaya menarik syarikat-syarikat swasta untuk turut melabur dalam syarikat permulaan teknologi sebagai pemegang equity sehingga Disember 2014 sejumlah 125 juta telah disuntik melalui pelaburan oleh syarikat-syarikat swasta ini. Tuan Yang Dipertua, Dasar Bioteknologi Negara atau DBN iaitu mulai 2005 hingga tahun 2020 dilaksanakan dalam 3 fasa untuk menyediakan ekosistem pembangunan industri bioteknologi negara yang menyeluruh. Fasa pertama dimulakan dengan pembangunan kapasiti iaitu 2005 hingga 2010 melibatkan program bina upaya modal insan dan penyediaan fasiliti. Ini diikuti dan fasa kedua iaitu makmal kepasaran 2011 hingga 2015. Biotech Corp menyediakan bantuan fasilitis dan kemudahan kewangan secara pinjaman mudah melalui Biotechnology Commercialization Fund dan Bioeconomy Transformation Program. Kedua dana ini berjumlah RM110.5 juta sehingga kini sebanyak 24 syarikat telah dibantu dengan jumlah kelulusan dana sebanyak 72 juta ringgit. Manakala venture Malaysia Venture Capital Management Berhad ataupun MEVCAP dan kumpulan modal perdana KMP telah membantu syarikat permulaan teknologi dengan suntikan modal teroka iaitu dana Technofund yang memberi pembiayaan kepada syarikat di peringkat R&D sehingga pengkomersialan. Di bawah rancangan Malaysia ke-9 sebanyak 286 projek diluluskan berjumlah 872 juta kepada syarikat-syarikat perusahaan kecil dan sederhana PKS dan kolaborasi bersama berbagai institusi penyelidikan tempatan. Sekuat saya jelaskan di sini, agensi MOSTI iaitu Sirim Berhad melalui Technology Adoption and Adaptation Program telah dimulakan dengan membuat audit teknologi untuk menilai tahap teknologi syarikat PKS.
Program dimulakan pada tahun 2015 telah mendapat sambutan yang menggelakkan daripada kalangan PKS, terutamanya syarikat perusahaan mikro. Program ini akan diteruskan lagi kerana ia didapati mampu mempertingkatkan produktiviti dan kecakapan PKS mikro menggunakan otomasi dan mekanisasi. Objektif utama ialah untuk melonjakkan mereka ke tahap lebih tinggi dalam rantai nilai pengeluaran. Sehingga kini sebanyak 25 buah syarikat PKS telah mendapat manfaat melalui program ini. Mimos Berhad pula telah membangunkan e-marketplace, sebuah pasar raya maya, untuk membantu syarikat-syarikat permulaan teknologi dalam urusan padanan perniagaan ataupun business matching dan teknologi traceability untuk membolehkan kesahihan produk yang dipasarkan. Sebagai contoh, ekspor durian Musang King ke China menggunakan teknologi traceability. Memos telah diperuntukkan dana R&D di bawah rancangan misi ke-9 sebanyak 400 juta rancangan misi ke-10 sebanyak 260 juta. Mulai tahun 2006, Memos memberi fokus kepada aktiviti R&D untuk membantu syarikat permulaan teknologi. Bagi tempoh 2011 hingga 2014, sebanyak 65 syarikat telah mendapat manfaat daripada teknologi Memos. Syarikat-syarikat ini telah berjaya menerima kontrak melebihi 1 bilion ringgit. Selain daripada bantuan keuangan, Teknologi Park Malaysia, TPM pula, iaitu salah satu daripada jenis di bawah MOSTI, menyediakan infrastruktur dan perkhidmatan incubator kepada PKS untuk memulakan operasi. Antara kemudahan yang disediakan termasuk premis perniagaan, perkhidmatan pembangunan produk, makmal-makmal pembangunan produk, perkhidmatan pembuatan kontrak, perkhidmatan reka bentuk, kejuruteraan dan akses kepada pelbagai rangkaian perniagaan dan pasaran. TPM juga telah memperkenalkan program Angel Chapter pada tahun 2013 dengan mengenal pasti pelabur yang berpotensi untuk melabur dalam syarikat-syarikat permulaan teknologi. Sepanjang ya, Menteri, panjang lagi. Ini ya, kalau panjang sangat jawapan bertulis. Okey. Pendek lagi, Tuan Pertua. Semenjak penubuhannya pada tahun 1996, TPM telah menempatkan lebih 3,000 syarikat berasaskan teknologi. Pencapaian-pencapaian syarikat di bawah kampus TPM pada 2014 adalah merangsangkan dalam penjanaan pendapatan berjumlah 6.52 bilion. Tuan Yang Pertua, ini yang terakhir ini, merujuk pada penyediaan dana terbuka, agensi terlibat dari bawah selian MOSTI ialah MEFCAP dan KMP. MEFCAP membantu syarikat permulaan teknologi melalui program pelaburan equity secara langsung dan pelaburan dana modal terbuka yang dinamakan OSOS Partners atau OSP. MEFCAP telah melancarkan 5 dana OSP dalam tempoh 2 tahun terkini secara usaha sama dan pelabur luar dan sektor korporat bagi tujuan pelaburan di Malaysia dan rantau ASEAN. Selain itu, kumpulan modal perdana pula melabur dalam syarikat permulaan teknologi sebagai pemegang equity secara rata sebanyak 20%. Jangka masa pelaburan adalah antara 5 hingga 10 tahun dan matlamat akhir untuk membolehkan syarikat tersebut berjaya disenaraikan dalam bursa saham melalui tawaran awam permulaan. Bergantung kepada keadaan pasaran dan ekonomi semasa. Sehingga kini KMP telah melabur dalam 6 buah syarikat teknologi elektrik dan elektronik dengan jumlah pelaburan komited sebanyak 50 juta. Tuan Dipertua, usaha-usaha dan strategi bagi menarik pelabur dalam syarikat-syarikat permulaan teknologi telah menampakkan hasil dan baik dan akan diteruskan oleh rancangan misi ke-11. Kerajaan berpandangan positif bahawa ia akan dapat melonjakkan industri dan teknologi dalam negara ke arah mencapai pembangunan ekonomi yang mampu. Sekian, terima kasih. Hari ini jawapan Yang Berhormat Menteri semuanya panjang-panjang. Saya jemput dan Farid Sulung. Terima kasih. Terima kasih Datuk Speaker. Ya, hari ini. Okey, saya nak ucapkan terima kasih di atas jawapan yang diberikan oleh Yang Berhormat Menteri. Kita juga maklum bahawa salah satu daripada 7 teras strategik dalam dasar sains dan teknologi negara 2 adalah untuk menggalakkan techno-entrepreneurship. Jadinya sehubungan dengan itu daripada apa yang tadi dimaklumkan oleh Yang Berhormat Menteri, selain daripada yang diperkatakan adalah kebanyakannya adalah bantuan dana. Jadinya saya nak bertanya pada pihak kementerian, apakah ada follow-on program ataupun program susulan yang diberikan untuk memastikan sustainability
update ataupun memastikan pertumbuhan syarikat ini berterusan seperti coaching, seperti mentoring ataupun training ini dilakukan oleh pihak kementerian, dan apakah pihak kementerian juga bercadang untuk berusaha sama dengan pihak universiti terutama dalam menggalakkan syarikat startup ini melabur dalam R&D innovation. Terima kasih. Ya, Sidang Menteri. Soalan panjang, jawapan pendek ya. Pendek jawapan. Terima kasih jawab soalan tambahan daripada Bapak Di Sulung. Sememangnya kita buat follow through, dan untuk makluman sebagai contoh di bawah Biotechco kita telah memberi BioNexus status banyak 261 syarikat, dan daripada 261 syarikat ini kita telah menepati 10 daripada syarikat ini yang boleh diangkat sebagai global player. Dan kita membuat coaching, baru-baru ini kita telah menghantar mereka ke Oxford University untuk membuat coaching dan juga pitching bersama dengan SME Corp. Dan dari situ kita akan dapat lihat syarikat-syarikat berpotensi yang boleh diangkat sehingga ke, yang boleh di berperanan memain di peringkat global. Berhubung dengan pertanyaan, semasa kita bekerjasama dengan agensi lain seperti universiti dan sebagainya, sememangnya sudah sekian lama kita bekerjasama dan ini akan kita mantapkan. Sekian dan terima kasih. Ya, saya jemput Dr. Lee Bung Chai. Terima kasih Dr. Yang Ketua. Soalan saya, soalan nombor 4 berkenaan dengan penyakit rabies. Ya, Sidang Menteri. Tuan Ketua, terima kasih kepada Yang Berhormat Gopeng. Soalan ini saya mohon untuk menjawab pertanyaan ini secara bersekali bersama-sama dengan soalan oleh Yang Berhormat Dr. Nur Azmi Bagan Serai pada 30 bulan November. Tuan Ketua. Ya, sila. Tuan Ketua, penyakit rabies atau anjing gila adalah sejenis penyakit zoonotik yang menjangkiti manusia dari haiwan yang mempunyai virus rabies. Namun begitu, 90% daripada jangkitan rabies kepada manusia adalah disebabkan oleh gigitan anjing. Sehingga Jun tahun 2015, Malaysia adalah bebas daripada penyakit rabies. Kejadian terakhir adalah pada 1998. Namun begitu, selain daripada negara Singapura dan Brunei yang bebas daripada rabies, seluruh negara ASEAN yang lain memang ada kes-kes sporadik, Tuan Ketua. Tuan Ketua, kesiapsiagaan pihak Kementerian Kesihatan terhadap penyakit rabies termasuk penyediaan vaksin anti-rabies bagi manusia dan telah pun dilaksanakan di seluruh Malaysia, terutamanya di tiga negeri yang positif penyakit rabies, iaitu di Perlis, di Kedah dan di Pulau Pinang, ya. Dan sebanyak 14 hospital kerajaan di tiga negeri yang tersebut mempunyai bekalan stok yang mencukupi, Tuan Ketua, termasuk juga imunoglobulin. Selain itu, pihak Kementerian KKM sentiasa termasuk Jabatan Kesihatan Negeri di Kedah, di Perlis dan juga di Pulau Pinang serta negeri lain telah melaksanakan tindakan pencegahan dan kawalan mengikut garis panduan yang telah dikeluarkan, dan antaranya adalah melalui aktiviti berikut, Tuan Ketua. Satu, pengurusan kes atau pesakit yang terkena gigitan. Yang kedua, pengeluaran health alert kepada pengamal perubatan kerajaan dan swasta. Pengukuhan aktiviti surveillance, pemantauan kes gigitan. Pengukuhan pengurusan kes gigitan anjing. Penyediaan stokpil vaksin rabies dan imunoglobulin. Dan pengukuhan aktiviti promosi kesihatan. Dan melaporkan kes gigitan anjing pada Jabatan Perkhidmatan Veterina untuk tindakan selanjutnya, Tuan Ketua. Ya, Gopeng. Terima kasih Datuk Yang Ketua dan terima kasih kepada Timbalan Menteri kerana jawapan yang diberikan tu. Tahniah saya ucapkan kerana tidak ada case rabies sejak 1998. Soalan saya ni, setakat mana kementerian buat surveillance terhadap anjing liar yang mungkin membawa virus tersebut, dan apakah rasional untuk nasihat daripada kementerian untuk musnahkan anjing liar khususnya di negeri-negeri di mana ada jangkitan rabies itu di kalangan anjing yang berkaitan? Sekian.
Betul betul. Soalan ini patutnya dijawab oleh Jabatan Veterina. Tapi apa yang kita terima adalah kes-kes gigitan anjing, dan kes yang anjing yang menggigit manusia ni kita bekerjasama dengan veterinary dan kita ambil dia dan kita kurung dia, tengok apa, observe dia. Kalau dia dapati ataupun dia mati, ada kes, satu kes yang berlaku di polis yang pertama ditangkap, dikurung, lepas seminggu dia mati dan kita ambil sampel otak dia, memang ada rabies. Maknanya kita kena bekerjasama, kerjasama rapat dengan veterinary dalam hal mengawal anjing-anjing liar dan juga anjing-anjing yang peliharaan, Tuan Ketua. Ya, soalan serentak Bagan Serai. Sila. Terima kasih. Terima kasih, Dato' Sri yang Ketua. Apa ni, kes rabies yang berlaku baru-baru ni sudah tentu menggegarkan jiwa banyak pecinta haiwan di negara ini. Kes yang terakhir berlaku pada tahun 1999 dan Malaysia telah diklasifikasikan sebagai bebas rabies pada tahun 2012 oleh OIE. Dan kes yang terbaru ini adalah pada 1798 yang melibatkan 3 negeri di utara Malaysia. Pendekatan kerajaan adalah dengan vaksinasi dan dilihat berlaku pemusnahan kepada anjing liar dan juga awareness program dengan izin tentang responsible dog ownership dengan izin, dog bite prevention dan post bite protocols. Negara-negara maju memfokuskan kepada vaksinasi, mass vaccination dan juga awareness. Dan pemusnahan stray dog ataupun anjing liar ini adalah dilihat sebagai bukan langkah yang baik untuk jangka panjang kerana tidak mengesan. Jadi saya ingin bertanya pada Menteri, sebenarnya berapa jumlah anjing-anjing liar yang telah dibunuh dan dimusnahkan dan juga yang divaksinasikan dibandingkan dengan ketiga-tiga negeri yang terlibat? Dan apakah perancangan kerajaan untuk mendapat balik status bebas rabies dalam 2 tahun daripada sekarang? Terima kasih, Datuk Yang Ketua. Ya, sila Menteri. Menteri Ketua, saya jawab yang kemudian dulu. Ya. Tentang sebenarnya pendahuluan tu yang panjangnya, soalan pendek ya. Soalan pendek ya. Macam orang dia lah juga. Jadi Tuan Ketua. Tak apa, Bagan Serai. Bagan Serai. Tu Melaka marah ni. Nah. Melaka ni. Ya, Samsul. Bagan Samsul marah. Bukit Katil masih lagi menunggu soalan dia ni. Tuan Ketua. Untuk dapatkan status bebas daripada rabies ni, dia mestilah kawasan berkenaan mestilah bebas daripada wabak ni selama 6 bulan, ambil sampel daripada anjing dan semuanya 6 bulan tiada positif sampel, dan lepas tu tunggu 2 tahun kalau dia dapati tiada kes manusia dan haiwan, maka boleh diisytiharkan sebagai bebas daripada rabies. Dan sekarang ni memang Tuan Ketua, surveillance is ongoing, Tuan Ketua, dan memang kita amat prihatin dan arahan telah dikeluarkan seperti yang sebut tadi bahawa tiap-tiap kes gigitan anjing hendaklah dilaporkan, mesti notify, Tuan Ketua. Dan bila gigitan anjing, semuanya akan kita bagi vaksin. Vaksin ni boleh juga digunakan sebagai ubat, sebagai treatment. Kita bagi 4 kali. 4 kali, yang pertama masa gigit, kena gigit, yang kedua masa hari yang ketiga, dos yang ketiga pada hari yang ketujuh, dan dos yang keempat pada pada hari 2 minggu selepas tu, ya. Dan kos tinggi ya, Tuan Ketua, kos untuk semua sekali 1500 seorang, 1500 kerana nak inject semua orang memang penat lah. Jadi dalam hal ini kita mengambil sikap apa nama, buat surveillance, kalau berlaku kita bagi injection, ya. Dan sekarang ini seperti yang saya sebut tadi bahawa, tapi kita dah ada perancangan, Tuan Ketua, dah ada perancangan untuk beri suntikan vaksin preventif pencegahan kepada high risk group, Tuan Ketua, yang animal handlers, yang jaga staff-staff veterinary dan sebagainya yang ada exposure kepada gigitan kepada anjing ataupun haiwan. Ini dalam perancangan kita, Tuan Ketua. Ya. Saya itu jawapan dia, Tuan Ketua. Ya. Mersin dia. Ha.
sebab ketinggian, minta maaf ya. Saya jemput Dato' Dr. Haji Abdul Latif bin Haji Ahmad. Sila. Main gasing di pohon 5, soalan bersing nombor 5. Sila, Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Mersing atas soalan berkaitan peminjam PTPTN oleh golongan orang kelainan upaya atau OKU. Datuk Yang Dipertua, untuk maklumat ahli Yang Berhormat, permohonan pinjaman Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional atau PTPTN terbuka kepada semua warga negara Malaysia termasuk orang kelainan upaya atau OKU tertakluk kepada syarat-syarat yang ditetapkan. Bagi merekod, meminjam mengikut jenis kategori, PTPTN tidak mempunyai statistik khusus bagi kategori OKU. Memandangkan sistem pembiayaan PTPTN sedia ada terbuka kepada semua golongan, PTPTN belum berhasrat untuk mewujudkan skim pembiayaan yang khusus untuk OKU. Walau bagaimanapun, di Kementerian Pendidikan Tinggi atau KPT telah mewujudkan skim bantuan kewangan pelajar OKU di institusi pendidikan tinggi sejak tahun 2006 kepada pelajar OKU. Bantuan ini adalah khusus kepada pelajar yang mengikuti pengajian di peringkat diploma dan ke atas di universiti awam, institusi pendidikan tinggi swasta, politeknik dan college community yang berdaftar dengan KPT sahaja. Di samping itu, bantuan kewangan juga ditawarkan kepada pelajar OKU yang mengikuti program pendidikan khas atau PPK dalam kategori kecatatan pendengaran dan pertuturan sahaja. Khusus PPK yang ditawarkan adalah sijil kemahiran khas di college community dan politeknik sahaja. Bantuan yang ditawarkan adalah berbentuk allowance dan yuran pengajian kepada pelajar yang berkelakkan. Sekian, terima kasih. Ya, Mersing. Terima kasih Datuk Fikir. Terima kasih jawapan daripada Muhammad Menteri. Mengikut jawapan yang diberikan, jelas bahawa dalam database PTPTN tidak mengkhususkan peminjam adalah orang OKU. Dan kita semua maklum bahawa mereka ini juga mempunyai keistimewaan-keistimewaan tertentu. Sudah pasti kalau mengikut kelayakan, dia mesti first class honours. Adakah kerajaan berhasrat untuk merendahkan supaya orang kurang upaya ni dia second class apa, dan melayakkan dia untuk dikecualikan daripada pembayaran balik? Itu satu. Kedua, saya nak terangkan dalam dewan ini sikit je bahawa majikan punya saike dengan izin antara orang biasa dengan orang OKU yang berijazah, sudah pasti dia nak ambil orang yang normal. Jadi masa untuk mereka memperoleh pekerjaan OKU agak lama berbanding dengan graduan yang normal. Jadi ada tak pendekatan-pendekatan khusus yang dibuat mengikut ihsan PTPTN supaya mereka ini diberi layanan yang lebih istimewa? Dan ketiga, saya ucapkan juga terima kasih kepada PTPTN bila kita menukar undang-undang, lebih ramai mereka tampil ke hadapan untuk membayar pinjaman mereka. Saya nak tanya, ada tak PTPTN memperkenalkan skim pendidikan kesedaran membayar hutang, iaitu sejajar dengan mikrokredit atau di organisasi yang saya jaga iaitu SPMB,
mereka kadar bayaran mereka agak tinggi sehingga 94%. Berbanding dengan PTPTN, kerana mungkin majoriti menganggap bahawa membuat pinjaman, orang yang atau generasi yang memberi pinjaman itu wajib, sedangkan nak bayar balik itu harus saja. Ada tak kementerian melakukan program pendidikan kesedaran sebelum membuat pinjaman, sewaktu pinjaman diberikan kepada mereka, dan engagement terus dilakukan selepas mereka graduate? Terima kasih. Ya, Yang Berhormat, yang ketinggiannya begini panjang-panjang soalannya. Yang Berhormat Mersing, saya boleh kesan bahawa ada beberapa perkara yang ditanya, dan yang pertama ada berkaitan dengan rancangan untuk Kementerian Pendidikan Tinggi untuk mengadakan satu perancangan yang lain khasnya untuk OKU. Seperti yang saya sudah jawab bahawa saat ini PTPTN belum berhasrat untuk mewujudkan skim pembiayaan yang khusus kepada OKU. Perkara yang kedua ada berkaitan dengan keistimewaan diberi kepada OKU dari segi untuk bekerja di industri. Jadi itu kita pulangkan kepada industri untuk ambil diberi pertimbangkan kepada pihak OKU. Yang ketiga yang berkaitan dengan adakah Kementerian Pendidikan Tinggi mengadakan sesi dengan pelajar untuk pembinjaman yang berkaitan dengan PTPTN dan isu integriti untuk membayar balik kepada PTPTN. Memang kaedah mesra pelanggan dapat dijalankan, di mana kempen kesedaran melalui media juga dijalankan, dan taklimat dijalankan juga di kementerian, agensi kerajaan dan swasta, dan taklimat bersama agensi kaunseling dan pengurusan kredit atau AKPK dan akikan buku pengurusan kewangan peribadi secara percuma jadi dapat dijalankan. Dan memang saya boleh sampaikan kepada Yang Berhormat bahawa PTPTN juga merekodkan cerita kejayaan atau success story dalam dengan izin. Dan antara tindakan yang sudah diambil oleh PTPTN ada berkaitan untuk meningkatkan prestasi kutipan pinjaman adalah berkaitan dengan pembukaan 71 cawangan PTPTN di seluruh negara termasuk di UTC, Tesco dan Giant dengan waktu kerja fleksibel sehingga 10 pukul 10 malam. Dan yang kedua, kemudahan bayaran tanpa tunai melalui Electronic Data Capture atau EDC yang membolehkan peminjam membuat bayaran melalui kad ATM, kad kredit dan kad debit. Jadi dengan tindakan yang sudah diambil, prestasi bayaran balik PTPTN telah menunjukkan peningkatan yang ketara, iaitu daripada 57 juta pada Mei 2015 kepada 104.6 juta atau 81% pada September 2015. Jadi ini adalah satu eviden bahawa PTPTN sudah merekodkan kejayaan dengan soaring upwards dalam kutipan bayar balik pinjaman PTPTN. Sekian, terima kasih. Ya, saya jemput Tuan Samsul Iskandar bin Muhammad Akin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Betul. Dibenar berdebat tiada penonton. Angkara 1MDB Ekonomi Kelam kepada Menteri Pencerahan di Pohon untuk soalan nombor 6. Terima kasih. Kan saya dah bagi tahu seangkatan dengannya panjang-panjang. Sila Menteri. Terima kasih Yang Dipertua. Izinkan saya ingin menjawab soalan ini bersama-sama dengan 11 lagi soalan, kerana semua soalan tersebut menyentuh perkara dan isu yang sama,
yaitu mengenai punca dan kesan kejatuhan nilai ringgit serta langkah-langkah kerajaan dalam menangani isu tersebut. Ahli-ahli yang berhormat lain yang telah membangkitkan soalan tersebut adalah Wabi Syariki pada 4 November, Tanjung Manis 16 November, Dungon 23 November, Wabi Alul Gajah 24 November, Wabi Lenggong 25 November, Wabi Kudat dan Wabi Limbang pada 30 November, Wabi Selayang 2 Disember serta Rantau Panjang dan Wabi Kapal 3 Disember. Sila. Untuk maklumat yang adik berhormat, penyusutan kadar pertukaran nilai ringgit berbanding US dollar dalam tempoh September 2014 hingga 16 Oktober 2015 ia telah menyusut sebanyak 21.6%, terutamanya didorong oleh aliran keluar pelaburan portfolio. Di samping itu, mata wang serantau yang lain juga turut mengalami penyusutan nilai di antara 5.9% hingga 19.5% berbanding dolar Amerika dalam tempoh yang sama. Faktor-faktor yang berlaku di antaranya ialah yang menyebabkan kejatuhan ringgit kita ini terdapat empat faktor. Faktor yang pertama ialah ianya disebabkan oleh jangkaan pelabur-pelabur jangka pendek terhadap kemungkinan kadar faedah di Amerika dinaikkan. Ini telah menggalakkan minat pelabur terhadap pegangan aset dalam nilai dolar Amerika, lantas menyebabkan aliran keluar daripada pasaran negara, terutamanya pelabur-pelabur asing yang melabur dalam pelaburan jangka pendek. Yang kedua, kebimbangan pelabur terhadap pertumbuhan ekonomi serantau yang dicetuskan oleh prospek pertumbuhan lebih perlahan di negeri China telah meningkatkan aktiviti penghindaran risiko oleh para pelabur di pasaran negara membangun pesat berkembang ataupun emerging market. Ketidaktentuan dan kebimbangan terhadap kelembapan ekonomi China serta penurunan yuan pada bulan Ogos turut menjejaskan prestasi mata wang serantau termasuk Malaysia. Tuan Yang di-Pertua, faktor yang ketiga adalah Malaysia merupakan penerima kesan daripada kejatuhan harga minyak dunia. Negara kita merupakan salah sebuah negara mengeksport komoditi ini. Kalau kita lihat kejatuhan harga minyak ini daripada US dollar per barrel jatuh kepada US 48 barrel telah menyebabkan pendapatan negara telah berkurang daripada 64 bilion pada 2014 jatuh kepada 43 bilion 2015 dan dijangkakan akan terus jatuh pada 2016 sebanyak 31 bilion. Dan akhir sekali, faktor yang keempat iaitu negatif sentimen dalam negara terhadap isu-isu yang dibangkitkan yang membuatkan pelabur-pelabur yang berada dalam Malaysia ini, terutama pelabur-pelabur asing, merasakan dalam keadaan uncertainty. Sekian, terima kasih. Ya, Bukit Katil. Terima kasih, Dato' Ketua. Soalan yang saya tanyakan dalam parlimen ini adalah soalan yang khusus berkaitan dengan pendirian Governor Bank Negara yang mengaitkan bahawa nilai ringgit berlaku penyusutan dan ekonomi berhadapan dengan masalah akibat daripada isu 1MDB, dan saya fikir Yang Berhormat Menteri tidak address isu itu secara khusus. Dan semalam kenyataan daripada pengurusi bank yang kelima terbesar di Asia Tenggara, iaitu Nazir Razak, adik Budi Amat Pekan, beliau sekali lagi mengulangi kenyataan bahawa Malaysia memang sentiasa dilihat stabil dari segi politik dan ekonomi dan juga sistem serta institusi perbankan yang baik dan teguh. Cuma imej ini diganggu-gugat dengan kejadian semasa. Ini ialah isu pokok dan teras di Malaysia pada hari ini. Itu pandangan pengurusi bank yang utama di Asia Tenggara. Jadi sudah tentulah kenyataan ini, termasuk yang berkaitan kenyataan Governor Bank Negara, ini bukan kenyataan pengurusi tabung haji atau beli Pak B dan sebagainya. Ini Governor Bank Negara. Dan ini sudah pasti akan menyebabkan kita berhadapan dengan isu yang mesti dijawab oleh kerajaan, kerana sekarang ini saja terdapat 5 negara yang menyiasat
kes YNB ini. Amerika, Hong Kong, Switzerland, Singapura dan terbaru Australia. Dan semuanya khusus tentang money laundering, tidak izin, illegal fund transfer dan sebagainya. Apakah kerajaan, apakah pendirian kementerian, apakah kerajaan akan memberikan kerjasama untuk membantu siasatan ini ataupun sekali lagi menutup kes ini dengan cara-cara yang tersendiri kerajaan? Terima kasih. Terima kasih, Wabi Katim. Yeah. Saya rasa kita kena lihat konteks penurunan ringgit ini bukan sahaja soal isu YNDB. Kalau kita nak menyentuh soal YNDB, saya percaya bahawa negara-negara seperti Rusia, seperti New Zealand, seperti Australia, Brazil, mereka juga kejatuhan wang ringgit tapi mereka tidak ada YNDB. Apa yang saya tekankan dalam jawapan saya tadi adalah empat faktor ini menyebabkan ringgit kita jatuh. Pertama, saya nak repeat balik, iaitu sentimen pelabur-pelabur terhadap anticipation akan meningkatnya interest di Amerika. Yang kedua, dari segi kedudukan ekonomi dunia. Yang ketiga, dari segi komoditi kita, iaitu crude oil ataupun harga pasaran minyak. Yang keempat, saya sebut tadi, iaitu sentimen negatif. Sentimen negatif ini termasuklah isu yang dibangunkan oleh Wabi Katil, iaitu Bukit Katil. Bukit Katil. Katil. Yang soalan yang Wabi Katil tadi ialah menyentuh bahawa Bank Negara, Gabungan Bank Negara menyebut bahawa 1NDB adalah merupakan. Tidak. Saya rasa kalau kita tengok explanation Gabungan Bank Negara, dia memberi beberapa faktor yang menyebabkan currency kita jatuh, dan salah satu daripada yang disebut ialah sentimen, negative sentiment. Jadi negative sentiment ini bukan sahaja 1NDB, banyak benda. Contoh, undi tak percaya kepada Perdana Menteri juga menyebabkan sentimen. Jadi kerana apabila nak dia sekarang ni begini. Nak bagi saya explain dulu. Saya cerita soal negative sentiment. Negative sentiment ini kita tak boleh relate 1NDB, oleh kerana 1NDB kita jatuh ringgit. Sebenarnya yang menyebabkan faktor saya sebut tadi salah satu ialah negative sentiment. Jadi negative sentiment ini ada banyak benda. Jadi saya nak beritahu Wabi Bukit Katil, soal penyiasatan 1NDB ini saya tak nampak kat mana yang kita stop. Saya rasa 5-5 negara yang sedang menyiasat ini, mereka pun tengah rasa biar dia habis tu penyiasatan. Kalau 5-5 negara ini mendapati ada kes untuk dibawa kepada perhatian kita, dan kita akan tengok. Tapi kalau orang tak habis lagi menyiasat, kalau kita semua nak buat keputusan, saya susah. Inilah menyebabkan negative sentiment yang berlaku dalam negara. Ya, yeah, Rompin. Rompin. Ya, Mak, Datuk Seri Penulis Speaker, semalam bila saya mencadangkan supaya bank Gabungan Bank Negara ini disambung perkhidmatannya, saya mendapat tepukan yang begitu gemuruh daripada sebelah sana. Sebelah sana. Apa pandangan Yang Berhormat Katil tentang statement Zeti pada hari ini? Bukan Katil. Dua perkara statement yang penting, ya. Boleh tanya kepada pembangkang. Pembangkang dah jadi kerajaan, Datuk Speaker. Terima kasih banyak-banyak. Tahniah Bukit Katil dah jadi menteri. Tak sama ada setuju tak setuju. Bukit Katil jadi menteri dalam mimpi belah sana. Tak, statement daripada oleh kena ringgit dia kata tadi, ya. Setuju tak setuju statement daripada Bank Negara, Zeti. Ya. Saya baca, ya. Dengan izin. Ya. Ya Muhammad, Ya Muhammad, peraturan kena jaga, Ya Muhammad. Saya perhatikan ada juga yang membaca surat khabar, ada juga melanggari peraturan, mesyuarat, tapi saya biarkan. Tapi janganlah sampai riuh rendah kalau disebut macam pasal, Ya Muhammad marah pada saya. Jadi sila, Ya Muhammad Rompin. Dua statement penting, sama ada. Ya, ringkaskan. Betul kasus, ya. Dengan izin, ya. For more than 5 years now, we have a good growth and we are considered one of the best performing economies. Our macroeconomic fundamentals are strong. We have a solid banking sector, and not any period was credit growth
disrupted. If you actually retrace when currency strengthened, the ringgit was one of the earliest to strengthen the most. Of course, given the reservation now, it is also that experienced the most depreciation. We see more volatility, and this is how it is going to be. Everyone has to manage themselves to live in such environment. Yeah. Inilah yang saya nak terang semalam. Setuju tak statement Zeti? Ya, ya, ya Muhammad, ini sesi soal jawab lisan. Yang Muhammad Rompin mesti tujukan kepada Yang Muhammad Menteri. Tak saya jawab. Saya boleh jawab. Yang Muhammad buka katil sini duduk. Pengurusi PAC pun saya tak boleh jawab itu. Ya. Saya boleh jawab. Ya, ya. Sudah. Ya. Boleh jawab, dengan izin. Boleh jawab. Ya, ya. Yang Muhammad, Yang Muhammad buka katil. Bayangan. Yang Muhammad buka katil sini duduk. Buka katil perasan. Dah selesai. Ada saya katil. Ya, sila sila Yang Muhammad Menteri. Ni Bukit Katil. Nanti dalam pembahasan bajet nanti boleh lagi tanya soalan, tak ada hal. Wali Lombin, saya bersetujulah statement tersebut. Dan saya rasa apa yang Tan Sri Zeti sebut itu adalah factual ataupun kenyataan yang tepat. Dan kita hari ini balik-balik kepada isu penurunan ringgit tadi ini. Penurunan ringgit ini bukan hanya sebab YNDB, kerana ada banyak faktor-faktor luaran yang berlaku di luar sana, di luar daripada bidang kuasa kerajaan dan juga negara kita. Terima kasih. Saya jemput Puan Rubia binti Haji Wang. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Datuk Speaker. Soalan saya nombor 7. Ya, sila Menteri. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Institut Kemajuan Desa atau Infra melalui Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah telah meluluskan peruntukan untuk membina kampus latihan di Kota Samarahan yang berjumlah 48.6 juta ringgit bagi fasa yang pertama. Projek pembinaan dilaksanakan secara berfasa, iaitu fasa 1A bagi skop kerja awalan dan kerja tanah pada tahun 2015, manakala fasa 1B bagi skop pembinaan bangunan pada tahun 2016 dan dijangka siap pada tahun 2018. Pembinaan dan pemantauan pelaksanaan projek akan dibuat sepenuhnya oleh Jabatan Kerja Raya Malaysia. Datuk Yang di-Pertua, bagi skop fasa 1A, tender kerja awalan dan kerja tanah telah ditutup dan dalam peringkat penilaian jawatan kuasa di JKR. Manakala bagi skop kerja fasa 1B, penyediaan lukisan konsep pembinaan telah disiapkan oleh perunding yang dilantik. Urusan perolehan fasa 1B akan dibuat pada bulan Disember tahun ini 2015 oleh pihak JKR. Datuk Yang di-Pertua, Infra juga telah melaksanakan pelbagai jenis program latihan kepada komuniti luar bandar, khususnya ahli jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKK, dan seramai 1116 orang peserta daripada Samarahan telah menghadiri kursus latihan yang diadakan di dalam tempoh sejak tahun 2007 hingga tahun 2015. Bidang latihan yang dianjurkan termasuklah pengurusan dan pentadbiran kampung, pengurusan kewangan JKK, pelan tindakan desa, literasi komputer, asas homestay dan juga kursus-kursus kepimpinan. Peserta yang menghadiri latihan tersebut telah berjaya menyediakan profil kampung, menyediakan plan perancangan tindakan kampung, dan juga kita berjaya mewujudkan program celik komputer kepada peserta, dan ianya telah berjaya diiktiraf sebagai pengusaha homestay dan dapat meningkatkan kemahiran daripada segi
aspek pengurusan di peringkat kampung masing-masing. Datuk Yang Dipertua, program-program latihan yang diajurkan juga memberi peluang kepada ketua masyarakat, ketua kaum dan juga ahli JKK mendapat maklumat program pembangunan kerajaan serta memahami dengan lebih jelas peranan dan juga tanggungjawab mereka selaku pemimpin masyarakat di peringkat akar umbi. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Ya, Kota Samarahan. Terima kasih Datuk Speaker, terima kasih Datuk Menteri atas jawapan dan terima kasih atas keprihatinan kerajaan untuk memastikan pembangunan infra bagi pembangunan luar bandar di khasnya di Sarawak, di Kota Semarang. Soalan tambahan saya, adakah program-program yang telah dilaksanakan oleh infra telah berjaya mengubah warga desa dan kompetensi kepimpinan akar umbi? Dan adakah infra setakat ini ataupun sepanjang tahun 2015 ada membuat kajian penambahbaikan terhadap program-program infra dan adakah program penambahbaikan ini telah dilaksanakan? Terima kasih. Datuk Yang Dipertua, terima kasih atas soalan tambahan daripada Kota Samarahan. Tidak dapat dinafikan bahawa program infra yang telah dijalankan telah berjaya mengubah minda masyarakat, masyarakat desa maksud saya. Ini dibuktikan apabila banyak kampung yang telah berjaya menghasilkan pelan strategik desa berasaskan kepada perancangan daripada bawah ke atas, bottom to up approach. Selain daripada itu, ia telah berjaya dan kita telah berjaya membuktikan kejayaan kampung-kampung dalam contohnya dalam pertandingan seperti Anugerah Desa Cemerlang dan juga Anugerah Ilham Desa. Manakala di kalangan warga belia desa, mereka telah melibatkan diri dalam program-program anjuran kementerian seperti RBC. Dari segi kepimpinan JKK juga kita telah berjaya melatih dan telah berjaya untuk membentuk peringkat JKK ini untuk mentadbir urus kampung dan juga komuniti mereka masing-masing. Datuk Yang Dipertua, pada tahun 2014 infra telah melaksanakan kajian keberkesanan khusus infra dalam meningkatkan kecekapan dan keberkesanan latihan-latihan yang telah kita berikan kepada JKK ini. Kajian ini menyentuh tindakan terhadap khusus kecekapan dan keberkesanan latihan, kriteria umur kepimpinan, penggunaan GPTK, tugas dan cabaran termasuk tadbir urus di peringkat akar umbi. Bagi tahun 2015, infra telah melaksanakan penilaian outcome terhadap program pembangunan infra tahun 2015 dengan fokus terhadap kelestarian Ilham Desa. Kajian kajian ketiga pemenang utama peringkat kebangsaan 2013. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Ya, soalan ini soalan khusus. Oleh itu saya jemput Dr. Azman bin Ismail. Terima kasih Tuan Pertua, soalan saya nombor 8. Sila Menteri. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Kedah atas soalan yang dikemukakan. Kerajaan amat menyedari akan kepentingan mempertahankan kawasan padi yang sedia ada walaupun tidak dinafikan. Aspek pembangunan juga penting dalam memastikan perkembangan ekonomi setempat. Untuk makluman Ari Yang Berhormat, jumlah kawasan pasir padi di Semenanjung Malaysia telah menunjukkan pengurangan sebanyak 37,553 hektar atau 11.71% dalam tempoh 5 tahun, yaitu daripada 320,931 hektar pada tahun 2009 kepada 283,378 hektar pada tahun 2013.
Antara langkah pemulihan yang telah diambil kerajaan adalah melalui pengubaran Rancangan Fisikal Negara RFN kedua pada tahun 2010, di mana semua kawasan di lapang padi telah dizonkan sebagai zon kekal pengelolaan padi. Dua dasar yang terkandung dalam RFN kedua ini yaitu RFN 6 dan RFN 7 adalah berkaitan strategi pemeliharaan dan pemuliharaan kawasan pertanian termasuk kawasan jerapang padi bagi menyamin bekalan makanan dalam negara. Di bawah RFN 6, kawasan pertanian utama perlu dipelihara khusus untuk tujuan pertanian dan pembangunan bandar dalam kawasan tersebut tidak digalakkan, manakala di bawah dasar RFN 7 pula sebanyak 8 kawasan jerapang padi strategik yaitu Muda, Kemubu, IADA Krian Sungai Manik, IADA Barat Laut Selangor, IADA Pulau Pinang, IADA Seberang Perak, IADA Terengganu Utara dan IADA Kemasin Semarak perlu dipelihara bagi memastikan kerasterian dan pengekalan kawasan sawah padi. Selain itu, di bawah RFN 8, kerajaan turut mengambil inisiatif untuk membangunkan tanah padi di luar kawasan jerapang padi yang berpotensi melalui penyediaan infrastruktur yang sesuai bagi membolehkan kawasan ini meningkatkan produktiviti dan pengeluaran. Sekian, terima kasih. Ya, Kuala Kedah. Terima kasih Tuan Yang Pertua, terima kasih Yang Berhormat Menteri. Untuk kita meneruskan industri padi yang berdaya saing dan dapat membekalkan beras yang cukup, dua prasyarat. Kena ada tenaga kerja yang berminat, bersungguh-sungguh, terlatih dan berkebolehan, dan kedua tanah yang berkualiti. Tidak banyak tanah yang mempunyai kriteria yang baik untuk dijadikan sawah menghasilkan produk penghasilan yang tinggi. Untuk itu saya, walaupun jawapan tadi jelas ada usaha mengawal, tetapi seperti di Kedah, kerajaan negeri boleh berubah, dia menukarkan syarat tadi. Tanah sawah yang digunakan yang berkualiti tinggi diubah oleh kerajaan negeri syaratnya dan dibenarkan dibuat perumahan. Apakah, ya, soalan. Ya, soalan saya ialah, apakah kita tidak boleh mewartakan satu peraturan atau undang-undang di mana syarat itu tidak boleh diubah? Terima kasih. Bagi tanah tertentu yang berkualiti tinggi. Terima kasih. Ya, sila Menteri. Terima kasih ke atas soalan tambahan. Kegunaan tanah di negeri adalah di bawah dengan izin jurisdiksi negeri. Yeah. Kita di peringkat nasional memang mencadang zon-zon untuk jerapang padi. Tetapi kalau ada kegunaan yang lebih terdesak bagi pihak kerajaan negeri, mereka berhaklah untuk menukar kegunaan tanah itu. Tetapi untuk menjawab soalan tanah yang tidak begitu sesuai, kerajaan juga ada rancangan sedang menambah jerapang padi bukan saja di semenanjung Malaysia tetapi juga di Sabah, iaitu di Kota Belud, di Batang Lupar dan juga di Pekan Rompin. Ini adalah kawasan-kawasan pembangunan pertanian bersepadu yang baru untuk menambahkan lagi kekuasaan tanaman padi di negara kita. Sekian, terima kasih. Ya, Mersing. Tadi terima kasih Mak Menteri jawab. Walaupun tanah berkurangan kerana penukaran tanah daripada sawah kepada perumahan, tetapi saya lihat di bawah menteri yang baru ini, keperluan tanaman padi sebenarnya kita 70% cukup. Jadi nak tambah 30% lagi supaya padi kita cukup untuk rakyat, dan ini merupakan national security. Soalan tambahan saya, sebab tadi yang Muhammad beritahu Rompin, Rompin dia jiran dengan Mersing, dia kongsi sungai yang sama, Sungai Ndau, dan di kawasan Ndau Johor juga mempunyai potensi untuk dibangunkan sebagai jelapang padi di kawasan ECER. Jadi apakah pendekatan kementerian, walaupun tanah kurang, tetapi kalau kita serius dan kita boleh tambah
hasil daripada macam sekincan sampai 14 metrik tan 1 hektar, tetapi di kawasan-kawasan lain mungkin 5 atau 6 metrik tan. Apakah usaha kementerian untuk menambah produktiviti penanaman padi ini? Ya, sila Menteri. Terima kasih Yang Berhormat Mersing atas soalan tambahan. Ini mengenai self-sufficiency level, dengan izin setakat ini kita telah mencapai kurang lebih 72% lah. Dan satu dari cara kita dapat menambah lagi pengolahan padi adalah untuk mengurangkan wastage lah, dengan izin, iaitu dalam proses kita menuai dan masuk proses kita memproses miring padi ini terdapat banyak wastage. Dan setakat ini pihak madi telah membuat research di mana kita dapat mengurangkan wastage, dan dengan cara ini kita juga dapat meningkatkan produktiviti petani-petani kita lah. Jadi yang kedua, kita juga menggalakkan benih-benih yang lebih lagi more disease resistant lah, so to speak, dalam dengan izin. Dan dengan itu juga kita akan dapat meningkatkan lagi keluaran padi di negara kita. Sekian, terima kasih. Ya, saya jumpa Tuan Haji Ahmad Nazlan bin Idris. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Belanjawan negara di Bentang sudah buat tak keruan Pakatan Harapan. Datuk Yang Dipertua Handsome menyerlah. Soalan 9 menunggu jawapan. Terima kasih. Memang. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih kepada soalan yang ditanya khusus untuk pelantikan Guru Besar. Untuk jawapan kepada soalannya, memang menjadi dasar dan polisi Kementerian Pendidikan Malaysia untuk memberi keutamaan pelantikan guru besar dan pengetua di kalangan penolong kanan GPK tertakluk kepada syarat-syarat yang telah ditetapkan, syarat-syarat umum dan syarat-syarat khusus. Antara syarat khususnya ialah, satu, telah dinaikkan pangkatnya ke grade DG48 sebagai calon pengetua, atau grade DG32 untuk calon guru besar, ataupun grade DG29 untuk calon guru besar sekolah kurang murid peringkat B. Kedua, mempunyai pengkhususan dalam bidang umum, teknikal, pendidikan Islam, Cina dan Tamil. Tiga, lulus program kelayakan profesional kepimpinan pendidikan kebangsaan ataupun MPQEL, atau program kelayakan profesional kepengetuan kebangsaan MPQH. Yang keempat, iaitu mempunyai pengalaman sekurang-kurangnya 3 tahun berkhidmat sebagai guru kanan mata pelajaran, ketua bidang, ketua kanan atau termasuk penolong kanan yang dilantik secara pentadbiran dan jawatan pentadbiran di Pejabat Pendidikan Daerah, Jabatan Pendidikan Negeri, bahagian ataupun institut Aminuddin Baki, Institut Pendidikan Guru, Kolej Matrikulasi. Kelima, mempunyai sekurang-kurangnya 3 tahun tempoh perkhidmatan sebelum bersara. Yang keenam adalah melepasi tahap kesihatan yang memuaskan. Untuk maklumat Yang Berhormat, Ahli Yang Berhormat, berdasarkan syarat tersebut, semua pegawai perkhidmatan pendidikan yang berkelayakan berpeluang mengisi kekosongan jawatan tersebut, termasuk guru penolong kanan yang mempunyai pengalaman dan pentadbiran. Terima kasih. Bila Yang Berhormat, selesai sudah sesi pertanyaan bagi jawab lisan. Saya jemput